الله الرحمن الرحيم، أحييكم بتحية الإسلام، تحية طيبة مباركة من عند الله تبارك وتعالى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم في إذاعتكم، إذاعة معهد الوعي الإسلامي الماليزي إكين FM. Yang saya hormati penerbit rancangan Hayya Bil Arabiyyah, Puan Muna Jasman. Seterusnya tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, saya Ustaz Muhammad Rusdi alias bersama dua orang pelajar saya, Kamal dan Yusro, akan membantu tuan-tuan dan puan-puan di dalam rancangan ini insya-Allah. Perkataan yang kita akan gunakan pada hari ini ialah daripada perbuatan yang sedang atau akan berlaku, iaitulah fi'il mudhari'. Perkataan tersebut ialah yumarisu. Yumarisu. Yumarisu maknanya dia sedang atau akan melakukan. Perkataan yumarisu akan bertukar kepada umarisu. Umarisu maknanya saya melakukan. Dan ia akan bertukar kepada tumarisu. Tumarisu maknanya awak lelaki melakukan. Dan ia akan bertukar kepada tumarisina. Tumarisina maknanya awak perempuan melakukan. Saya akan menggunakan ketiga-tiga perkataan tersebut, iaitu umarisu, saya melakukan, tumarisu, awak lelaki melakukan, tumarisina, awak perempuan melakukan. Saya akan menggunakan soalan daripada perkataan aina. Ma makna aina ya Yusro? Di manakah? Di manakah? Saya akan bertanyakan soalan ini kepada Kamal. Aina tumarisu? Ma maknahu ya Kamal? Di manakah engkau melakukan? Ar-riyadah. Ma makna ar-riyadah? Aktiviti sukan. Nah, aina tumarisu ar-riyadah ya Kamal? Umarisu ar-riyadah fil mal'ab. Ma makna umarisu ar-riyadah? Aku melakukan aktiviti sukan. Fil mal'ab. Ma makna fi? Di. Al-mal'ab. Padang. Nah, maratan ukhra. أين تمارس الرياضة يا كمال؟ أمارس الرياضة في الملعب. وأنت يا يسرى؟ أين تمارسين؟ ما معنى تمارسين؟ أنكو ملاكوكن. أسألك يا يسرى، أين تمارسين الرياضة يا يسرى؟ أمارس الرياضة في بحيرة شاه عالم. ما معنى في؟ دي بحيرة. ما معنى بحيرة؟ تسي شاه عالم. شاه عالم. مرة أخرى، أين تمارسين الرياضة يا يسرى؟ أمارس الرياضة في بحيرة شاه عالم. جيدة. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan hal. Ma makna hal ya Kamal? Adakah? Hal tumarisu ar-riyadah. Ma makna tumarisu ar-riyadah? Engkau melakukan aktiviti sukan. Yaumiyan. Ma makna yaumiyan? Setiap hari. As'aluka
ya kamal. Hal tumarisu ar-riyadah yaumiyan ya kamal? La ya ustaz, umarisu ar-riyadah thalatha marratin fil usbu. Ma makna umarisu ar-riyadah? Aku melakukan aktiviti sukan. Thalatha marratin. Ma maknahu? Tiga kali. Fil usbu. Dalam seminggu. Nah, as'aluka marratan ukhra. Hal tumarisu ar-riyadah yaumiyan ya kamal? La ya ustaz, umarisu ar-riyadah ثلاث مرات في الأسبوع. وأنت يا يسرى، هل تمارسين الرياضة يوميا يا يسرى؟ لا يا أستاذ، تمارس الرياضة على حسب الظروف. ما معنى أمارس الرياضة؟ Aku melakukan aktiviti sukan. Ala hasabi az-zuruf. Ma ma'nahu? Mengikut keadaan. Mengikut keadaan. Ala hasabi az-zuruf. Maratan ukhra as'aluki ya Yusra. Hal tumarisina ar-riyadah yawmiyan ya Yusra? لا يا أستاذ، أمارس الرياضة على حسب الظروف. جيدة. Kemudian saya akan menggunakan soalan daripada perkataan متى. ما معنى متى يا كمال؟ بلاك. متى تمارس الرياضة؟ ما معنى تمارس الرياضة؟ Engkau melakukan aktiviti sukan. Ghaliban. Ma makna ghaliban? Pada kebiasaan. Nah, mata tumarisu ar-riyadah ghaliban ya kamal? Arisu ar-riyadah ghaliban fis-sabah. Ma makna fis-sabah? Pada waktu pagi. Maratan ukhra, mata تمارس الرياضة غالبا يا كمال؟ أمارس الرياضة غالبا في الصباح. جيد. وأنت يا يسرى، متى تمارسين الرياضة؟ ما معنى تمارسين الرياضة؟ Engkau melakukan aktiviti sukan. غالبا. ما معنى غالبا؟ Pada kebiasaannya. As'aluki ya Yusra, mata tumarisina ar-riyadah ghaliban ya Yusra? Umarisu ar-riyadah ghaliban fil masai. Ma makna fil masai? Pada waktu petang. Maratan ukhra, mata tumarisina ar-riyadah غالبا يا يسرى؟ أمارس الرياضة غالبا في المساء. جزاكم الله خيرا كثيرا. بهذا انتهى وقت البرنامج، ونترككم في رعاية الله تبارك وتعالى، وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جملة كتاب الرسالة.